Ingat. Ingat. Ingat menjalinkan hubungan rambang adalah, adalah pengalaman, pengalaman yang, yang mendewasakan. aku try to relate kepada korang orang punya cakap eh, ni semua. Eh cuba relate. Eh, <laughs> <laughs> Okey, kali ni aku mintakan kali, kali pertama dalam dalam sejarah aku akan hisap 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 rokok dalam hubungan rambang. Thank you, thank you. Okey. Kau ada banyak lukisan ya kat kat sini kan. Kebanyakan pada lukisan kau aku suka. Aku tak ada kemahiran. <laughs> Adakah itu satu kebenaran? Eh? satu satu kau kau suka lukisan bromo dia aku tak tangkap lukisan bromo aku tak ingat aku sakit jiwa kau tapi aku tahu lukisan betul, mana dia paling suka betul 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 okey aku uh, berbeza dengan korang Aku tak ada kemahiran melukis lah. Malah korang pun tahu Kecacatan mata aku apa kan Tetapi ya uh, Kebanyakan kepada lukisan Bromo Aku suka Bukan aku nak pucuk nak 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 nak, nak puji tak usah pasal, pasal ke apa memang aku nak separuh daripada lukisan kau tu aku nak membelinya dengan harga yang munasabah uh, jadi aku tidak boleh menilainya dari sudut uh, um, teknikal aku tak tahu stroke aku tak, stroke aku tak faham stroke aku tak faham warna malah warna pun aku tak faham apa kan hmm. tapi aku bila aku melihat pada satu-satu lukisan kau yang aku suka tu Aku suka Nombor satu Aku suka kepada Perasaan yang lukisan tu Bawa pada aku uh, Lukisan kau yang paling aku suka Yang aku nak sangat Ialah Rangda tu Hantu orang Hantu Bali Hantu Bali Hantu Bali Rangda Bila aku tengok tu Aku suka perasaan yang timbul dalam dalam diri aku tu. Dalam, dalam perasaan timbul pada diri aku tu dari lukisan tu. Ha, para para, para hantu tu kan. Dia dia kalau aku kaji balik perasaan aku ialah dia cuba menakutkan aku tapi sebenarnya dia bukan satu orang yang nak menak, bukan satu orang yang menakutkan dia sekadar menggunakan ciri-ciri itu untuk menakutkan aku agar aku tidak ambil dia aku tidak kacau dia dan sebagainya jadi emosi-emosi yang macam tu yang datang pada, pada perasaan aku bila kita tengok lukisan benda-benda uh, macam tu berlaku dan ada lukisan-lukisan, aku tahu betul cantik sekali warna dia Kepelbagaian warna dan tak tahulah macam teratur tapi dia tidak menimbulkan satu perasaan apa Pada diri aku tengok dia hanya satu lukisan je mm -hmm. jadi nombor satu ialah dia mesti menimbulkan perasaan pada aku, aku eh, dan sehingga kan aku, eh naklah benda ni mm. perasaan ni sangat sedap pada aku, mm. aku sangat familiar dengan perasaan ni nombor, nombor dua, ada kalanya uh, Minat aku terhadap satu perkara tu Timbul daripada ilmu pengetahuan Yang aku ada menaiknya hmm. Contohnya apabila aku Lebih pada 40 tahun kehidupan aku Yang aku lalui Tidak faham Mona Lisa hmm. Apa Mona Lisa ni? Taklah cantik perempuan tu Dia duduk Duduk te, duduk macam tu je uh, side profile, Almost side profile kan Senyum je kan hmm. Tapi hanya dengan ilmu Baru aku dapat appreciate Mona Lisa Contohnya Mona Lisa smile Adakah Mona Lisa tu senyum ke? Tidak jadi apabila kita lihat pada mata dia Dia, dia tersenyum Apabila kita lihat kepada bibir dia Dia tak senyum Bibir dia straight hmm. je Tapi hmm. apabila kita lihat pada dia keseluruhannya Dia senyum hmm. Apa benda ni? Kenapa engkau bermain dengan emosi aku Sehingga aku tidak dapat kenal pasti Apakah expression yang ada dalam diri engkau? Sekejap eh Sarah I think baby sudah balik lah ha? Cik Bersi <laughs> Okay Baby sudah balik Hmm, mungkin saya cerita experience saya sebelum saya tengok Mona Lisa, mm. apa yang saya mencari lah mm. Saya difahamkan Mona Lisa tu angle mana kita tengok pun mata dia tetapkan pandang kepada ah, so yeah. saya bila saya sampai ke depan Mona Lisa tu saya bergerak, tengok betul memang mana kok mana kita pergi dia so, <laughs> mata tu seolah pandang. Itu mm. satu technical ability yang power tu, yep. kan? Yep. Yep. Kan? Itu mm. satu. Nombor dua kalau kita ikut apa um, kisah hidup Leonardo eh? mm. Leonardo da Vinci kan? Eh? Dia ada Perempuan simpanan Tapi tak ada siapa Tidak ada siapa tahu Siapa, siapa perempuan, perempuan tu? Adakah itu Adakah itu Mona Lisa, itu Mona Lisa? Ha. Ha. So Itu ada banyaklah Cara nak tengok Mona Lisa hmm. ni ha. Tapi Mona Lisa ni memang Saya pun pelik Kenapa dia jadi Ikonik sangat Sampai hmm. kalau Pasal art dia Mona Lisa, Mona Lisa dia Jadi dah. reference Jadi, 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 satu, jadi ikon, satu ikon Satu legend reference. ha. Itu agak pelik juga mungkin kita hmm. kena mengkaji lebih dalam. Saya pun sama sebab saya tengok Mona Lisa rasa macam tak faham kan. Biasa je. Ha. Tapi ada painting lain yang Leonardo buat yang saya rasa kan lebih lebih menajubkan macam self portrait dia. Ah uh, kan ada satu lagi Dia buat Madonna on the rock dan sebagainya ha, lah. Kan. Ha, ha, ha. So itulah. So yang berbalik pada Mona, Mona Lisa dia tu apabila aku melihat Mona Lisa dari sudut ilmu baru aku bertambah appreciation aku terhadap dia. Contohnya bila cakap pasal the Mona Lisa smile itu adakah dia senyum ataupun tidak? Kalau berdasarkan kepada dia punya bibi Mona Lisa tu dia tak senyum. Hmm. Kan dia dia hmm. macam tentu je Tapi kalau kita pandang kita pandang dia daripada jauh, kita pandang keseluruhan Pada Mona Lisa tu, eh dia senyum. Jadi dia satu perkara yang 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 pelik ya, lah. mata kita ditipu oleh Leonardo hmm. di Caprio. Da Vinci. <laughs> da Vinci. <laughs> di Caprio. Tapi Jadi, pelik lah. eh, kan? Ah dia pelik. Setakat laser ha. kita ambil painting Mona Lisa tu kita taruh dekat street. And kita taruh dekat museum Macam mana mind kita play around dengan kita punya Perception moment tu Di antara museum ataupun street ni mm. Dia akan main dengan mm. persepsi kita Kan bila dah taruh museum Orang akan take it more serious hmm. Kalau kat street kalau kita dapat orang Orang pin boleh asyik exactly macam Mona Lisa kat tepi street tu Orang tak take it benda tu serious Kan benda tu tak ke museum lagi kan yeah. Macam satu hari uh, kat Singapore Mereka buat satu exhibition ni ada satu mamat ni Dia bawa ni uh, Toilet bowl Masuk dekat museum hmm. Bukan mohon Bukan Kedua toilet bowl gitu semua orang dah start datang Tengok pusing And kita create our own story Kita create Kita own belief hmm. Adi kita nak suka Atau kita tak suka hmm. Surrounding change Kita punya Perception about Certain things okay. kan? Okay. Walaupun kita cakap Ini Toilet bowl aja kan hmm. Kalau kita kat toilet bowl je kat luar kan Tapi bila dah masuk kat muzium dia ada dengan dia Everything semua kan peliling dengan barricade Everything semua Orang dah Take too serious kan Macam Itu so, itu storytelling kan. tu kan? So Dia So how kita nak Install certain things tu Dalam kita mind mm orang punya mind Kan important juga Benda tu kan Macam Mona Lisa Sebab Okay take example Tadi kau cakap kau suka painting aku tu Sebab kau kenal aku mm. Kau kenal aku ini Aku eh, no. kan, kan, Gangster kenal kau Karakter Partly 50% Because of that Ada hmm. business Maka painting Correct So Correct. Kalau Correct. macam The Mona Lisa ni Kita tak really kenal artis tu Cuma kita baca buku Bahasa dia ni live hmm. Then baru kita boleh nampak um, Kan Itu Sama sendiri. dengan Picasso Kan Dia yeah. painting kan orang start to fall in love dengan Picasso masa dua orang dah start tahu pasal live Picasso. Hmm. memang at first dia orang curious pasal deny painting mm. and people bila bila dia dah curious dia nak tahu pasal orang tu. Mm. And from there they kita start to fall in love. Right. So sama juga dengan cinta ni kan kita boleh cakap perempuan ni okey je tapi bila kita dah start kenal perempuan ni kita dah tahu karakter dia, kita dah tahu macam mana dunia ni <coughs> yang mula yang ordinary tu dah jadi extraordinary. Extra itu je benda tu That's how kita Back, to, work. Story, back to storytelling Sebenarnya Back to storytelling tu, huh? <coughs> Ada seorang artis Artis lokal artis Nama dia Hamid Soeib Dia buat art installation Art installation tu Ada Beberapa objek lah Satu painting besar Berapa kaki Dua belah kaki ke Enam ekor babi hmm. Babi tu dulu Real lah hmm. Pendek kata Kalau pegang dah sama lah okay. <coughs> Painting tu memang real Enam ekor babi ha <coughs> Okay Tapi sebab babi tu tak lengkap Tak ada lubang hidung So bukan babi Tak lengkap mm. Lepas tu Installation dia Lepas tu dia ada Sebelah painting tu ada jamban hmm. Dalam jamban Kat luar jamban tu ada macam Tali perut Berurai Masuk ke dalam jamban Dalam jamban tu ada patung bayi hmm. Dalam jamban Tajuk dia Apa Tajuk, saya tak ingat tajuk dia aa, macam mana Tapi dia lebih kurang macam ni Lebih kurang macam Babi pun lebih, lagi elok daripada manusia <laughs> konteksnya pada zaman itu adalah tahun-tahun yang kita dengar cerita dekat Malaysia ni hmm. orang buang anak anak yang baru lahir letak dalam plastik bag gantung kat traffic wow. light kat SyAlam oh. tu pernah jadi wow. tu tahun tu tahun-tahun tu yang dibuat penting tu banyak kes orang buang anak hmm. so babi pun pandai jaga anak dia hmm. kenapa manusia buang anak letak dalam plastik bag gantung hmm. kat traffic light Oh, tu dah nak masuk nampak lain? tak storytelling dia ya, tapi ya, kalau ya. kita tengok dari segi image apa dendam ekor babi dengan ada jamban dengan ada patung bayi dalam jamban ni nah, tapi nanti. itu cerita dia ha. sekarang kurangnya oh, kurang dah nak ha. masuk topik ha. lain dah ha. eh. ni betul ha. Hamir Soeb tu <laughs> Amir Hamir Soeb Hamir Soeb ha. sekurang-kurangnya ada tiga perkara dalam lukisan ni yang kita ha. mesti sudut pandang dia satu apakah cerita dalam dalam lukisan tu nombor dua Kebolehan teknikal teknikal Hamir Soeb untuk menyampaikan perasaan dia dalam lukisan tu. Oh, yes. Uh, kebolehan dia untuk menyampaikan perasaan dia menerusi menerusi lukisan tu berserta dengan kebolehan teknikal dia melukis benda tu. Mm, mm. Ah dua dulu lah Jadi Amir Sohib, Hamir Sohib. Hamir Sohib. Hamir Soaib. Hamir Soaib mempunyai cerita untuk disampaikan. Yeah. Hamir Soaib juga mempunyai technical ability untuk melukiskan lukisan itu. Hmm? Dan apabila engkau melihatnya, adakah engkau melihatnya terus faham ataupun engkau kena kaji balik Hamir Soaib baru boleh faham lukisan itu? Kalau engkau perlu kaji Hamir Soaib dulu baru faham lukisan itu, lukisan itu gagal. Tidak. Sebenarnya dalam dia punya title itu pun. Saya, saya terlupa title dia apa. Apa? Oh. Tapi selalu dekat art gallery dia kan ada satu apa naratif Itu tak kan? Fair. Kan? Okey kalau <laughs> betul. <laughs> betul. Tapi tapi kalau you faham kon konsep apa apa uh, current affair time tu beli tengok kan? Beli tengok eh ada bayi patung ba ada bayi kat dalam jamban yang hmm. seolah-olah bayi tu di dibuang. Hmm. Lepas tu ada babi. Hmm. You get that Lepas feeling. Lepas tu tajuk dia saya dah lupa tajuk tapi lebih kurang lah, macam tu macam you know babi pun lagi elok daripada manusia hmm. menjaga anak something like that lah. ha, lebih kurang lah, ha. oh masuk tu eh waktu tu eh ha. memang banyak orang buang anak hmm, time tu lah ha. Okay, sikit so, lagi ha. Pada Mona Lisa tadi tu. Oh tak habis lagi. lagi. <laughs> Mona, <laughs> Mona, Mona, Aku Aku, aku ni sebenarnya uh, apa. Oh, kalau orang masuk Islam dia panggil apa? mualaf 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 seni aku mualaf seni aku mualaf seni aku mualaf painting <laughs> eh, itu nama baik untuk seminar oh. orang oh. nak belajar seni tu eh betul betul, betul. sesi mualaf seni aku tak pernah fikir diri aku sebagai seorang orang seni eh kenapa pula teori lirik ke seni tu tak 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 pernah itu itu hari aku pernah ber, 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 berhujah dengan M Nasir yang aku hmm. mengatakan M Nasir i don't think you're an artistic person hmm. <laughs> hmm. aku tanya M Nasir kan abang abang rasa abang ni artistik tak betul M Nasir because private conversation Antara aku dengan dia je, aku share dengan kau orang juga hmm. dengan semua orang. dia cakap, yeah, I'm very artistic. Hmm. Saya cakap sijak. Huh? aku cakap, no, I don't think so. aku tak percaya yang kau seorang artistik. malah aku tak percaya yang kau artistik. aku tak percaya. I did artistic. I did asian. Hmm? aku percaya kau orang ni adalah orang yang aku para pressing para Paraphrasing diri aku balik Aku percaya ialah or, Engkau adalah orang Yang punya kebolehan Melihat kebenaran Dari sudut yang lain hmm. Dan segala cerita-cerita Yang korang sampaikan Lukisan yang korang lakukan filem yang korang buat Lagu yang korang cipta Adalah berdasarkan Kepada kebenaran hmm. Jadi Bila kau menceritakan kebenaran hmm. Engkau tidak perlu artistik Aku rasa aku tidak ada imaginasi yang hebat untuk hmm. create benda tau macam hmm. macam petik jari yang beli create benda tak hmm. aku akan menceritakan satu benda yang aku rasa benar perkara ni boleh berlaku telah berlaku dan kalau perkara uh, trajectory satu-satu cerita tu bergerak boleh dia berlaku dia, dia boleh berlaku hmm. jadi engkau Nancy adalah orang yang bercakap benar hmm. jadi engkau tak perlukan creativity tetapi kebenaran engkau tu ada kalanya engkau punya kebolehan untuk melihat pandang daripada kerana kita tengok benda macam ni. Hmm kita boleh tengok daripada angle lain hmm. daripada bawah ke atas hmm. kebolehan artis ni especially orang macam M. Nasri Adil Afian malah korang yeah. ialah kebolehan melihat benda dari sudut yang berbeza tetapi benda yang korang lihat tu dan korang campai, sampaikan balik itu adalah hmm. benda yang benar korang hmm. tak tak reka reka main buat-buat je hmm. yang DNA tu sebenarnya ialah datang daripada alien ke <laughs> tak ada korang cerita-cerita yang benar, cita benar. Ha, itulah itulah pada aku seorang yang seniman Nampak tu hmm. So, seseriman eh. ada tak ada kaitan dengan artistik ke tidak aku rasa orang yang yeah actually I think orang yang artistik ni pada aku ialah satu orang yang akan mempunyai kecenderungan untuk menipu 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 untuk oh, perspektif kau lah ah daripada sudut pandang aku orang, aku kenal beberapa orang yang dipanggil um, obsessive, kompa, uh, obsessive liar hmm. ataupun pathological liar hmm. dia kalau kita cakap dengan dia semua cerita dia membohong Perkara yang berlaku pada kita malam Eh tadi aku sudah jalan dekat jalan raya Tiba-tiba ada satu bas orang langgar Semua budak kecil pula Berlompat, lompat, lompat, lompat Boom Tiba-tiba dia berdiri Yeah Dia tak mati Dia tak, mati, dia tak sakit Dia tak apa Dia, oh dia okey je Aku nampak dengan mata aku sendiri Tetapi seorang pathological liar Apabila dia mendengar cerita aku Lepas tu dia pergi jumpa orang lain Cerita tu berlaku pada dia pula Dia pula yang nampak kejadian tu berlaku hmm. Lepas tu Dua minggu kemudian dia datang pada aku Eh Ed Tuareng, dulu tahu tak masa dekat Dia sini. lupa Dia lupa Dia cakap cerita-cerita dia Padahal aku yang mengalami pengalaman itu Dan aku cerita pada engkau hmm. Jadi orang pada Orang yang aku kenali yang This, this pathological liar Ialah orang yang Senang-senangnya dia menipu hmm. Because Dia, dia very uh, Very apa Very creative Dia hmm. orang yang kreatif Tetapi orang-orang yang macam MNC Ni dia orang tak kreatif macam tu dia tak dia tak ada perangai yang mereka cipta je benda dia berdasarkan pada satu kebenaran Siapa nak pergi dulu? <laughs> eh, eh thank you so much. Korang boleh, best boleh, lah boleh, orang eh, boleh, ni. Boleh. Aku nak, bila sampai boleh. kebenaran apa benda yang nak cakap. <laughs> kan? ya, betul. Boleh. betul, kebenaran. Tak, tu nak lah cakap. But, cakap, it's macam gini. Kalau kita ada satu anugerah tu, adakah kita nak buat untuk kebaikan ataupun ataupun kejahatan. Kan dua-dua perlukan art untuk buat benda tu. Sebab tak semua orang boleh tulis macam Ibn Nasir. Aha. Tak semua orang boleh tulis macam kau. Aha. Tak semua orang taklah sedar benda tu pada diri kau. Pasal <laughs> tu anugerah. Dan bila kau buat benda tu, kau fikirkan benda tu sebenarnya orang lain tak dapat fikirkan. Hmm. Itu orang nampak kau seni, orang nampak kau ni artistik. The way kau lain kata-kata kau semua kan sama juga dengan oh kena rapat about, sikit dengan mikrofon ha, ni sama juga dengan call man ni juga ataupun oh. yang cakap lah, yang lain ni sebab diorang terpaksa gunakan art tu juga untuk manipulate people punya mind kita gunakan art ni kan untuk manipulate people ada untuk good ataupun bad ok so pilih lah macam tu kita nak kan ok So the result dia yang membezakan orang tu True artist or not true artist Okay sekali lagi, sekali lagi. Katalah dia seorang yang kreatif eh? Katalah dia seorang yang pathological liar kan? dia dia, dia dengan sewenang-wenangnya menipu. Tetapi hasil kerja dia tu bila dia diminta untuk menghasilkan satu-satu bahan tu, hasil kerja dia tu tak best. Hasil hmm. kerja dia tu tak ada satu yang baru, tak ada satu yang menimbulkan perasaan yang menyentuh perasaan. Hmm. Dia hanya On the surface On the surface je, Lukisan tu hmm. Lukisan orang Perempuan tu cantik Cantik Perempuan tu buat macam ni Buat macam tu Tidak hmm. ada yang macam extraordinary yang, yang yang lebih mendalam yang lebih yang lebih terpendam tau. Biasa dia bukan true artist. Tu so, siap. Kalau kita cakap pasal M Nasi tadi. Hmm. Pagi aku aku akan cakap he's an artist because for me art ni pure. Hmm. Macam kau cakap tadi lah pasal dia akan cerita pasal kebenaran, pureness tu pasal kebenaran manusia everything Tak ramai orang boleh convey benda tu. Tak ramai orang boleh convey benda tu. And dia kena luar biasa baru dia dapat attract semua orang untuk understand semua segala-gala diri. bayangkan yang macam kita cakap daripada budak muda sampailah ke berapa 80 80 ke berapa kan the mess suka dia hmm. tapi kalau kaji balik dia punya work penuh dengan seni hmm. macam mana mess boleh suka dia hmm. the, the, whole mess akan portray macam-macam version yang orang faham hmm. Hmm. and it's fair kan So bila dah 10 tahun kemudian dengar kan nampak lirik Eminem ni akan berubah lagi. Akan <laughs> berubah lagi. Akan berubah lagi. Kan? Dan bila pergi kat kaum-kaum yang yang deep thinker ke apa akan nampak berde lain pula. So dia sudah createkan satu uh, art yang universal untuk untuk orang Melayu kita ni. So it's is fair tapi ada orang pula dia boleh buat hanya untuk certain part of orang aja yang umur mungkin 20 tahun aja. Hmm. Dari yang mungkin tak suka, macam-macam yang -macam lain tak suka, hmm. tapi M. Nasi yang, yang macam dia punya art tu, terlalu macam dia punya work tu as an art tu besar supaya semua orang boleh terima. Dia macam P. Ramlee kan, P. Ramlee tu tak perlu pun kamera work gila-gila, hmm. macam nak kena pakai apa-apa semua tak. Dia punya storytelling je dah pukau orang hmm. And orang dah boleh convey macam-macam Sampai ustaz boleh cakap cerita pi Ramli pasal ni, hmm. pasal ni macam Semua orang boleh benda tu So it's form of art yang dorang berikan Mana orang boleh relate and orang boleh uh, Make something for them Untuk macam bagi orang tu Part of P. Ramli ataupun M. Nasi punya life in journey Berada hmm. dalam diri orang tu. Uh. Sebab saya setuju juga dengan Um, Adat punya Observation of M.Nasi ni hmm. Ada satu lagu Susah kan nak explain Kita kena pakai contoh Ya yeah, silakan so Lagu Kembara M.Nasi hmm. yang buat Sa Tapi saya disclaimer Saya tak sure liriknya M.Nasi buat atau tidak lah Lagu mana? Sekuntum bunga plastik Dalam jabangan usang Kenapa bunga plastik? Kenapa tak sekuntum bunga ros? Hmm. Lepas tu verse seterusnya Seutas rantai perak Terlilit di leher kan? Tak silap lah Kenapa rantai perak? Kenapa bukan emas? Kenapa bukan rantai emas? Hmm. So, kejujuran masa itu menceritakan dia punya kehidupan manusia tahap ekonomi dia. Dia oh. tak mampu nak beli rantai emas. Hmm. Tak mampu nak beli bunga ros. Hmm. Tapi bunga plastik. Rantai perak. Itu adalah satu elemen kejujuran yang keluar dari segi konteks kehidupan yang relevan. Tak kisahlah untuk M. Nasir ke hmm. Untuk ahli-ahli kembara ke Ataupun untuk Sekumpulan manusia yang relevant Time tu yang M. buat lagu Kemasyarakatan tu Betul lah hmm. Saya agree dengan awak Kejujuran sebenarnya adalah Intipati seorang seniman lah Sebenarnya hmm. Dia jujur menceritakan Benda itu berlaku bagaimana Dia jujur dalam Menggambarkan apa yang berlaku Kejujuran dia adalah dia, dia tell the truth Itulah hmm. kejujuran dia Dan Daripada segi teknikalnya pula Dia mempunyai kebolehan Untuk melukiskan Perkataan-perkataan tu Melukiskan Pemandangan-pemandangan tu Daripada painting dia Ataupun daripada pengarahan dia Dia berjaya melukiskan Dengan pelbagai lapisan hmm. Kalau kau lihat Daripada sudut ni Kau boleh nampak ni Kalau kau lihat Daripada atas ni Kau boleh nampak ni Dan kau lihat Daripada atas Kau boleh nampak ni The layers of uh, perkara yang disampaikan tu satu artis mesti ada pelbagai lapisan dalam satu lukisan dia tu ada pelbagai lapisan yang kau perlu lihat perasaan tu tingkatan-tingkatan perasaan tu tingkatan-tingkatan kemahiran tu hmm. lepas tu satu lagi uh, M, M, M kata artis pun eh, dia mempunyai uh, perasaan yang universal yang boleh uh, tadi macam Bromo cakaplah lah melangkaui usia dia boleh sentuh kepada budak 18 tahun dia boleh sentuh kepada pak cik mak cik 80 tahun betul dan bukan hanya usia daripada 18 hingga 20 tahun sekarang hmm? tetapi 18 hingga 20 tahun, uh, 80 tahun di 20 30 tahun akan datang lagi perasaan tu akan tetap universal akan tetap sama hmm? yang kau te, lagu yang kau dengar hari ni dengan lagu ni juga kau dengar 20 tahun emosi dia tetap emosi asas dia katalah sedih Ha, sayu hmm. Emosi asas tu tak tetap ada hmm. Tetapi Lapisan layers yang dia miliki tadi tu Kita dengar satu lagu tu Kita dengar pada tahun 80an dulu kan Eh sedap lagu ni Sentuh perasaan Bila kita meningkat tingkatan usia kita Kita dah umur 50 tahun pula Lagu ni masih sedap Dan lagu dan aku perasan benda-benda baru dalam lagu-lagu ni hmm. Ada perkataan ni Ada benda ni yang menggambarkan uh, Maturity pada stage-stage yang tertentu hmm. Jadi seseorang artis tu Dia mesti ada begitu baik punya elemen dan kemahiran teknikal untuk menghasilkannya dan menyerahkannya kepada masyarakat untuk menerima emosi itu. Begitulah so, dia, dia, dia. Dia baca apa? Kadang-kadang benda ni yang kita buat, kita tak sedar apa yang kita buat. Kadang-kadang kita tak sedar. Kita tak sedar. Saya aku pergi beli bed. Waktu Malaysia buat lagu tu apa dia pun tak sedar apa akan terjadi. Pada, pada dia Ketika itu... Benda ni adalah tepat. Be pada dia... Ketika itu... In beginilah yang harus dihasilkan. Kejujuran semasa. Ha, ke... Dan pada masa tu... Memang hmm. tepatnya. Aku ini kalau orang setuju atau tak setuju aku aku serahkan pada orang masing-masing lah. Aku harap orang tidak memfatwa atau menghukum. memfatwa. Ini sebab beromoh cakap pasal, ketuhanan tadi tu. Menjadi Jadi fatwa pula tiba-tiba daripada MNC ke fatwa. MNC ke kepada fatwa. Aku aku rasa Allah ataupun dalam bahasa Indonesia Tuhan atau God telah mencipta sains. Dia telah mencipta satu hukum tau, satu hmm. satu the law of fizik. Hmm. Dia dia hamparkan law of fizik ni Bzzz, hmm. macam tu tau. Hmm. Jadi uh, law of fizik tu akan akan ada dia punya undang-undang dia sendiri. Kalau kau lontar kepada satu-satu benda kepada kepada satu kekuatan yang tertentu dan dia akan menerjah waktu hmm. sampai kepada satu uh, Space ini Apa, macam Stephen Hawking punya <laughs> brief history of time <laughs> kepada kepada pada satu jarak yang ditentukan <laughs> dengan dengan tenaga dah <laughs> kuasa um, dia akan sampai pada jarak yang tertentu. <laughs> ini law ni dah set dah <laughs> kau buat kalau kau kau campurkan 10 dengan 30 jawapan dia akan 40 <laughs> kau tak boleh ubah macam mana sebab <laughs> so, law ni dah set <laughs> tetapi ha <laughs> itu Allah mencipta science engkau jadi apabila sains tu engkau boleh engkau boleh menggunakan matematik untuk uh, mengujinya uh -huh. kedua engkau boleh menggunakan matematik untuk mengesahkannya uh -huh. dan ketiga engkau boleh menggunakan matematik untuk membuat ramalan yang tepat uh -huh. katalah hari ni uh, 21 hari bulan 3 tahun 2001 kedudukan bulan adalah di sini kedudukan matahari adalah di sini kedudukan bumi di sini 50 tahun akan datang menggunakan matematik aku akan bagi tahu engkau 50 tahun akan datang pada 21371 uh, 71 Bulan akan berada di sini Bumi akan berada di sini Dan matahari akan berada di sini dan 50 tahun menggunakan matematik 50 tahun akan datang Kita akan jumpa Oh betul kata dia ni dulu Ahli falak at samad ni kata hmm. Memang betul, tepat hmm. Sebab apa Undang-undang Allah tu Menerusi fizik tu Telah boleh diuji Disahihkan dan dibuat ramalan hmm. Tetapi Art adalah Milik manusia hmm. Yang Allah tidak mau campur tangan hmm. Contohnya hmm. Hanya keperluan Melahirkan Leonardo DiCaprio hmm. <laughs> Leonardo da Vinci di muka bumi ini Berapa tahun? atau tahun lalu Untuk satu ketika nanti dia Menghasilkan Mona Lisa hmm. Hanya pada tahun 2020 dan, dan 2021 ketika adanya coronavirus maka jo, Johak tadi itu hmm. akan menghasilkan lembu dan coronavirus lembu bertelur hmm. Hmm. <laughs> kalau tidak ada Johak tadi itu wujud di ketika ini <laughs> ah. Tidak ada tidak dilahirkan Johak pada tahun 1975 maka lukisan itu tidak sekali-kali akan wujud. Ada beberapa orang lain yang akan melukis gambar gambar kerbau dan dan coronavirus tetapi kedudukan dia mungkin berbeza. Warna dia mungkin berbeza. Paras tinggi kaki dia mungkin <laughs> mungkin berbeza lebih lebih apa lebih Panjang. Pro lebih proportionate. Yeah. Ha. Tetapi hanya kerana kewujudan Johak di muka bumi ini hmm. maka telah wujud lukisan itu. Hmm. Hanya kewujudan Mona Lisa uh, da, Leonardo. Leonardo da Vinci wujudnya Mona Mona Lisa itu. Hmm. Hmm. Kalau orang ni tak ada lukisan itu tak akan ada. Memang ada akan ada lukisan-lukisan demikian. Tetapi tidak sama dengan lukisan itu. Hmm. Kerana okay. art ni adalah ciptaan manusia. Okay. Itulah kehebatannya art. Art berada di di muka bumi ini untuk mengesah <laughs> mengabsahkan, mengesahkan men kewujudan manusia itu sendiri. Okey, Johan kena jawab <laughs> dulu. <laughs> <laughs> Betul, tapi saya ada perbezaan pendapat sikitlah kan. Betul, memang memang manusia menzahirkan seni. Hmm. Tapi manusia ini sekadar instrumen seperti yang Ad eh, cakap tadi lah Konduit hmm. Keindahan itu Tetap daripada Allah Pendek cerita okay, Adakah itu jawapan Memuaskan hati Ad Ya Kalau tak puas ta cakap Kalau <laughs> <dia. laughs> tak puas cakap Dia mesti diberi Lebih banyak uh, Hujah ke atasnya hmm. Untuk menunjukkan Ketakziman keaja Keajaiban hmm. Art itu tu, tu, tu sendiri hmm. Aku rasa secara falsafahnya Allah telah memberi keutamaan ataupun kemuliaan kepada manusia itu juga ialah dengan kebolehan dia untuk mencipta. Kerana, Betul juga. Kerana mencipta tu ialah kerja dia asalnya. Hmm. Tetapi kerana kemuliaan yang dia nak bagi kepada manusia, manusia pun boleh cipta pada kadar-kadar mereka yang tersendiri. Kadar yang tersendiri. Ha. Betul. Jadi itu cukuplah dia punya disclaimer dia. <laughs> Jadi kebolehan kita untuk meng, menghargai aduh adalah kebolehan yang amat tinggi kedudukan dia hmm. dia meletakkan kita kepada satu status yang yang yang, yang tinggi dalam dalam alam semesta ni. Saya teringat perbualan saya dengan artis yang tadi tu yang lukis enam ekor babi dan <coughs> installation jamban tu. Hmm. Dia lukisannya semua dia tak dia tak tanda tangan di depan tapi di belakang di belakang tujuan datang ke tu sebab jawapannya senang hmm. saya cuma wakil wakil menurunkan keindahan dari langit lebih hmm. kurang macam itulah walaupun not in the exact words hmm. yang best hmm. pasal art ni apa tau kalau kita artis hmm. <laughs> kalau kita betul-betul artis eh, kalau kita betul-betul menilai art kan sebenarnya art bukan menjadikan kita seorang yang takbur atau besar diri atau bangga hmm. aku hebat leonardo da vinci hmm. Tetapi sebaliknya art ni membuat kita lebih kecil je hmm. oh halusnya aku kat muka bumi yang besar ni humility. di humility ha humility hmm. Hi guys, terima kasih kerana menonton. Thank you for watching. Teruskan menyokong saya dan El Samad dengan like dan subscribe. Menjalinkan hubungan rambang adalah satu pengalaman yang mendewasakan.